Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. For today's video, I'm gonna do another Shopee haul, a quick one sebenarnya sebab phone ni cuma ada 24 minutes left untuk I buat video because my phone is just too full already, so I have to make it quick for you guys. Okay, so let's get started. And voila, these are the item yang I akan unboxing for today. Okay, I tak tahulah I boleh make it as fast as 24 minutes ke tidak. Let's just buka. Ta-da! Okay guys, jom kita buka the first item. Sebab I totally forgot apa yang I order sebenarnya. So let's just check it out. Warna dia terlalu, tu tak macam dekat phone dia terlalu overexposed, like you know, but you macam ada nampak biru-biru kan dekat kamera kan. Yeah, same. Here got like kind of blue macam baju sekolah tu. Okay, this size I ambil size XL sebab ni made in China, you know, like China size tend to be a bit more smaller than us, macam tu. So yeah, so size XL dia macam gini. Okay, adalah dia macam oversize, over the shoulder sikit. So baju dia adalah dia half macam ni. Sorry tau guys, dia macam overexposed. Aku sumpah tak tahu macam mana nak tunjuk kat korang. Tak tahu. Tak apalah, faham lah kan. Dia over shoulder and dia crop, dia pendek takat macam I think like pusat punya area. Lepas tu dia ada dua tali, you guys kena ikat je macam pandai lah kan you guys styling. Okay, if you guys are jenis stylish, like stylo, you guys know how to do it. Okay, kalau nak I buat boleh je, tapi I akan post my try on haul dekat TikTok. So what you need to do is just comment I nak try on haul please dekat comment section below. Okay, anyway, dia punya material is boleh lah, not bad, tapi adalah bulu-bulu terkeluar ni. However, worth the price I guess. Okay, cuma warna dia macam nampak warna agak murah sikit lah honestly, sebab dia, I think the material makes the, you know, tapi design dia lawa. Kalau design macam ni tapi dia guna leather, pure leather, wala. Tapi dia sebab dia pakai cotton yang macam maybe murah sikit kot. So warna putih tu, warna off-white pun tidak, putih pun tidak. Dia putih baju sekolah. Macam tu. Okay. And aku tak tahu ada kedut 1000 ni. Aku jenis yang malas nak iron ni, tak tahu nak cakap. Sorry lah, you guys memang takkan nampak tu je nak cakap. And dia terlipat pula tu. Tak apalah. Tapi lawa ni, cuma I boleh suggest you guys boleh pakai baju ni with dress. A dress, okay. Tapi kena rajin iron lah, tu je nak cakap. Untuk yang size XL ni, dia punya lengan ngam-ngam sebenarnya. Okay, dari segi jahitan dia kemas, cantik. I suka sebab tak ada satu pun benang terkeluar dekat bahagian luar dia, which is I don't need to do double work here. Okay, cumanya dia terlalu berkedut. Okay, mungkin time dia lipat tu dia memang tak iron, lepas dia jahit dia terus masuk dalam bag, but it's okay, worth the price again. Alright, let's move on to the next item. Okay, the next one, kita ada blouse warna putih juga. Okay, I tak tahu apa yang I cuba nak tunjuk kat you guys, so you guys tak nampak. Is that overexposed? Tak apa, susah nak tunjuk. Pakai phone Android kot I rasa. Sebab dulu I pakai iPhone, I pakai putih nampak je. Macam tak tahu lah, malai nak cakap sebab I pun tak reti sangat. Okay, untuk ni I ambil size M. Dia betul-betul off-white. Dia memang off-white and lawa warna dia. Kain dia, kain yang jenis senang iron. Dia macam chiffon. Dia material chiffon. And kalau you guys nak tahu, dia ni bahagian tepi
Haram pejadah, aku tak nampak apa. Bahagian tepi dia macam ada orang kata apa tu nama dia, dia ada jahitan tepi yang buat you nampak kurus. Dia ada jahitan dia, okay. And design dia lawa, modern. You boleh versatilekan dia dengan cara you tersendiri. You boleh pakai dengan skirt, you boleh pakai dengan seluar, you boleh pakai tube dekat luar, or you boleh pakai with belt. Sebab you nak pakai begitu sahaja pun cantik. Sebab baju ni dia ada karakter dia. Okay, dia cantik. Okay, nanti you guys tengok kat gambar tepi ni. Okay, kalau you guys nak tahu, I dah pernah ada baju ni, tapi I nak beli lagi. Sebab, kenapa? Sajalah nak tengok sama ke tak, daripada kedai yang sama ke, daripada factory yang sama ke. Tapi honestly tak, sebab baju I tu lagi jarang. Tapi yang ni tidak, pelik tau. Tengok, dia tak sejarang baju yang I ada tapi design sama. Design I tu, baju yang I ada design sama, dia jarang sangat. I macam tak tahu kenapa dia jarang sangat. Tapi this one, alhamdulillah, tak jarang. Dari segi jahitan dia kemas, I like it. Dia tak ada banyak benang-benang tercabut. Dia punya butang is fine. Okay, jahitan butang dia pun kemas. Okay, so I think this brand tahulah macam mana nak membawa brand dia ke pesada dunia. Okay, gitu. Okay, let's move on to the next item. Alright, next item adalah this one. Ini I ambil size L. This is a long dress. Dia pleated. Dia bukan pleated lah sebenarnya. Oh, dia bukan pleated guys. Dia punya corak je. Nampak tak? Corak dia macam ada line. I tengok dekat gambar tu, I thought it's pleated. Lol lah. So, dress ni dia seksi sikit lah. Dekat depan dia macam ni. Dekat belakang dia macam ni. Nampak tak? Ni I tak tahulah. Ni kalau I sendiri kena ikat sendiri, rasanya sampai tahun depan kot I tak pakai. I tak sure. I tunggu kahwin nanti baru boleh pakai. Sebab it's too complicated for me. Like mana depan mana belakang ni nyah. I asal kualiti depan dia macam kualiti kat belakang. Oh, this is not that nice. This is not that nice. Tapi dekat gambar tu nampak lawa. And I think it's too short for me lah. See, the dress is quite pendek. I tak adalah pendek sangat. Like 152. Tapi ni macam pendek sangat. Macam size my mum. Okay. Dekat belakang dia complicated. I nak tunjuk I macam now. Dia silang-silang je tau kat belakang ni. Nanti you tengok kat gambar reference. Jahitan bawah dia okey, tapi jahitan atas dia macam tak tahu nak cakap. Let's move on to the next item, everyone. Okay, this is jeans. Okay, I've been wanting for so long seluar. Okay, I nak sangat beli seluar baru. Seluar ni macam sedap, tapi dia bukan tebal punya material tau. Dia lembut sahaja. Basuh pun senang rasanya ni. You boleh masuk mesin, tak payah yang jaga macam jeans betul-betul tu kan, bukan. And dia stretchable. Oh, tapi dia ada level stretchable je lah. Ni tidak begitu stretchable. Okay, I ambil size L, tapi I rasa macam muat tau. Sebab pinggang I still fit M. I punya bawah tu je. Kadang L, kadang XL. Kau tengok muka sekarang, L ke XL? Tak tahu kan? Tak sure lah. Harap muat. Kalau nak tengok channel haul, boleh tengok kat TikTok. Ya, nanti I share dekat link. Ya, kalau tak ada lagi, maksudnya belum buat lah. Okay? Tapi kalau you rasa I tak post, I pakai, maksudnya tak muat. So, jangan tunggu. Jahitan dia kemas, okey je. Cuma bawah dia ada yang macam ni tau. Tadam! Dia macam ada
pintu neraka sikit. Tadam! Nampak? Seluar dia okey, tak ada kotor. Belakang ada pocket. Okay? Depan ada pocket, ada butang, ada zip. And semuanya bukan fake, boleh guna macam seluar jeans yang biasa. Okay? Cumanya dia nipis lah. Kalau you guys nak pakai spender tu, kena hati-hati sikit. Pilih warna yang you rasa takkan nampak, sebab dia nipis. Kalau untuk orang yang berpunggung besar. Kalau untuk korang yang kurus, terpakai apa pun tak apa, sebab tak nampak sangat. Okay, next adalah I was waiting to buka ni sebab I macam lupa ni apa. Sebab I tak ingat lah I ada order ni apa. Oh, seluar. Asal I beli seluar tidur? Macam seluar tidur. Dia nipis, jarang. Tapi nampak tak material dia? Tak nampak kan? Tak apalah. Dia macam polyester punya material. Dia ada ikatan ni. Cumanya kenapa I beli ya? Lepas tu bawah dia tak ada jahitan apa. Potong kain macam ni je. Tak sure lah yang ni this one. Tapi boleh pakai untuk seluar basahan ataupun pergi piknik. That's the only way to pakai. Okay, move on. Okay, this is another pants. Ini I ambil size L. Okay, size L. Again, I rasa I macam patut ambil size XL, tapi I rasa XL tak ada, tak sure. Tapi tengok, dia stretchable. Yang ni stretchable. Stretchable dia lebih stretchable daripada seluar yang biru tadi. Nampak? Okay. And seluar ni rasanya macam seluar-seluar yang I pernah beli, tapi I memang suka seluar macam ni. But then again, I tak ada warna hitam. So I think I'm gonna like this much. Jahitan dia okay, just nice. Nanti I pakai, nanti I tag, nanti you guys tengok. Okay, tapi jangan risaulah, nanti akan share the link dekat YouTube description, ataupun rajin-rajin lah tengok my Instagram, tengok kalau ada kan. Kadang I pergi kerja, I main pakai je apa ada. Jahitan dia kemas. Okay guys, macam tak ada apa sangat. I like the colour. I might like this item. Sebenarnya this seluar and this baju can match together. They can match together. Tapi seluar ni terlalu jarang. Takut nak pakai sebenarnya. Melainkan I Chinese, I boleh lah pakai. But I'm not. I cannot. Baju ni honestly for the beginning I tak nak pakai sebenarnya. I tak nak beli baju ni. Tapi disebabkan warna dia kan buat I tempting. Baju dia jarang. Guys, look. Dia ada lubang-lubang sebab dia knitted. Oh my god. The best part sebab dia long sleeve. Okay, and I think dia a bit baggy lah sebab dia oversize punya style, and dia akan menggelupur. Dia akan puffy sikit bahagian sleeve. Tapi dia sebenarnya pendek. Bahagian sini lah dia crop. Tapi dia bukanlah pendek sangat. I think dia ngam-ngam pusat. Lepas tu nanti you tarik sini untuk macam ketatkan dia. Macam adalah cara you nak stylingkan dia. My suggestion, you boleh pakai baju ni dengan satin dress kalau you ada. Okay, dengan satin dress you gonna look pretty nice. Trust me. Okay, jahitan dia not bad. Jahitan dia just nice. Tak nampak sangat cacat dia. Cumanya I wish there's a lining lah, sebab baju ni jarang sangat. So kalau I nak pakai, I jenis yang tak boleh panas tau. So I might pakai double, and it's another double. Wah, helaya, 怎么样? Okay, anyway, let's move on to the next one. I think I'm gonna like this. Oh, it's a leather jacket, but it's crop. Look,
It's a black leather jacket, but it's crop. However, I like it. 我喜欢，因为它的色，它的 color, okay, and the leather. Tiba-tiba pula cakap Cina. Okay, actually I'm happy to unboxing. Actually, I'm happy to unboxing all this fashion stuff, cause you know I just like shopping. I like to give review, no matter bad or good, cause I'm gonna wear all of them. Like literally, why not? I just like to judge. Okay, I just like to give opinion, and it's okay. It's alright. Okay, anyway, dia ada 2 pocket. Pocket dia real, bukan fake je. Okay, boleh letak barang dalam. Dia punya button is nice. Dia ada 4 button saja. I ambil size L ya. Tapi I wish there's a double XL lah kan. Kalau dia oversize lagi bagus. So, ya, yang ni, oh, dia tak ada lining. Dia tak ada lining, so you takkan panas sangat. Jahitannya biasa saja. Jom kita try mod ke tidak. Ada nampak macam Mina rempit tak? Ke nampak macam stylish? Tiba macam short sendiri. Topi pun RM1. Tak tahu nak cakap. Tak jadi stylish, topi RM1. Macam mana? RM1. Anyway, tak takutlah. Okay, let's move on to the next item. Everyone, kita dah 18 minit ya sebenarnya. Takut. Okay, let's move on to the last item for today. Yay! Okay, ini adalah set hoodie dan seluar, and I am going to like it. Okay, sebab I akan pakai ni. Tak tahulah time bila, tapi akan pakai bila time I malas nak bersiap. Okay, I suka warna dia. It's dark brown. I like it. Seluar dia, material dia okay. Material apa ni Alah, macam sweatshirt punya material lah guys. Okay, and okay, jahitan dia just nice. Okay sahaja. And dia ada tali. I ambil size apa ni? Size L. And baju dia macam ni. Oh, baju dia pendek lah pula. Nampak? Can you see it? Baju dia macam crop. I think kat gambar tu model dia mungkin lebih pendek kot. So dia nampak macam tak nampak macam natural. Tapi I think it's quite small for me. Baju ni ambil size apa? Oh, size L. Tapi macam tak fit je. Macam kecil je. Tak apalah. I think boleh pakai dengan blouse extension. So biar dia macam ada tutup sikit kat bawah. Takut terangkat-terangkat kan. So pakai dengan seluar ni. Okay, so tak payah double panas. You pakai ni, you pakai extension blouse yang putih tu, yang orang sekarang ada jual tu. Lilit ada jual, shop hanya pun ada jual. Dia punya extension tu. Then you pakai dengan seluar ni. You're done. Tapi dari segi jahitan dia okay. Warna dia pun cantik. Cumanya dia pendek. Okay guys, that's it for today. Okay, I hope you guys like it. This video agak rushing, but it's okay. Semuanya salah my phone sebab tak cukup memory. That's not my fault. Okay, so I hope you guys jaga diri. Okay, COVID is real. Okay, I baru je lepas demam 2 hari yang lepas. So I hope you guys are doing fine. I love you guys. Bye. Jangan lupa subscribe to my channel.